Assalamualaikum semua bersama dengan saya lagi eh cikgu Afi, channel uh, dalam subjek sejarah tingkatan 5 KSSM eh, jadi uh, bab hari ini adalah membina kesejahteraan negara jadi apa yang akan kita pelajari pada hari ini okay, kita tunggu selepas ini baik okay. peluang kesempatan bersama-sama dengan Cikgu Wafi dalam channel Cikgu Wafi Educator Murabi. Baiklah para pendengar sekalian hari ini cikgu akan berkongsikan berkaitan dengan subjek sejarah tingkatan lima iaitu berkaitan dengan bab tujuh berkaitan dengan membina negara bangsa, membina kesejahteraan negara. Hari ini insya-Allah cikgu akan kongsikan berkaitan dengan 7.1 berkaitan dengan perpaduan dan integrasi nasional. Marilah uh, semua pelajar yang eh, cikgu harap dapat uh, memberikan uh, memberikan <coughs> fokus eh kepada apa yang akan cikgu sampaikan sebentar lagi dan diharapkan di akhir eh, video ini kita sama-sama dapat uh, manfaatnya. Baiklah bab 7 ini adalah berkaitan dengan uh, membina kesejahteraan negara dan pada bab subtopik 7.1 ini cikgu akan rungkaikan berkaitan dengan perpaduan dan juga integrasi nasional. Baik, apa yang dikatakan dengan perpaduan dan integrasi nasional? Kalau anak murid lihat gambar yang berada di sebelah atas cikgu ini ialah berkaitan dengan gambar kaum-kaum uh, uh, yang terdapat di negara kita di Malaysia. Kita ada Melayu, Cina, India, Sing dan sebagainya. Perpaduan dan integrasi nasional berdasarkan pembinaan negara Malaysia berdasarkan pembinaan negara kita berdasarkan kepada pembinaan perpaduan kaum dan juga integrasi nasional. Dan ini menjadi elemen asas bagi kekuatan negara kita yang terdiri daripada rakyat yang berbilang kaum. Sejarah hubungan kaum di negara kita telah wujud sejak zaman penjajahan lagi dan hubungan ini terus diperkukuhkan selepas negara mencapai kemerdekaan dan pembentukan Malaysia. Terdapat pelbagai langkah yang diusahakan oleh kerajaan untuk memperkasakan perpaduan kaum dan juga integrasi nasional. Ini adalah untuk membentuk sebuah masyarakat yang bersatu padu, harmoni dan juga sejahtera. Baik, apa yang dikatakan dengan maksud perpaduan dan integrasi nasional? Adakah kamu tahu? Perpaduan dan integrasi merupakan dua konsep yang berkait rapat yang Melalui proses yang berbeza Jadi, kalau kita tengok gambar yang berada di atas cikgu ini okay, Kita tengok semua kaum bersatu padu bagi membentuk sebuah negara bangsa Malaysia Justru itu konsep kedua-dua konsep ini berteraskan perlembagaan persekutuan dan juga prinsip rukun negara kita Malaysia. Bagi perpaduan kaum boleh bermaksud keadaan rakyat daripada pelbagai etnik, agama dan wilayah hidup dengan aman. Hidup dengan aman dalam masyarakat yang bersatu padu. Mereka memberikan komitmen yang penuh kepada identiti kebangsaan berlandaskan perlembagaan negara dan juga rukun negara. Baik, kita pergi kepada integrasi nasional. Integrasi nasional merupakan satu proses dinamik yang merapatkan hubungan masyarakat antara negeri dengan wilayah bagi membentuk satu bangsa. Mereka ini mempunyai identiti sendiri berteraskan perlembagaan persekutuan dan juga rukun negara. Jadi integrasi nasional ini adalah satu sebuah proses yang berubah-ubah bagi merapatkan hubungan di antara masyarakat. Dan jika kamu tengok eh feri yang pernah beroperasi eh, di Malaysia ini eh iaitu Crus Mahibah eh, pernah di usaha sama kata pernah dijalankan perkhidmatan feri ini bagi menghubungkan semenanjung Malaysia dengan Sabah dan juga Sarawak. Seterusnya, marilah kita tengok latar belakang hubungan antara kaum. Jadi, seperti mana yang kita tahu negara kita ini mempunyai pelbagai kaum. Terdapat Melayu, Cina, India, Kedazan, Bidayu dan sebagainya. Pentadbiran British telah menyebabkan pemisahan kaum dari segi kegiatan ekonomi dan penempatan. Keadaan ini menyukarkan setiap kaum untuk memahami adat resam dan budaya kaum yang lain. Selepas berlakunya perang dunia kedua, pelbagai usaha telah dilakukan oleh pemimpin tempatan bagi mewujudkan kerjasama dalam mendapatkan mewujudkan perpaduan antara kaum. Pelbagai faktor sejarah telah dikenal pasti menjadi punca kepada masalah perpaduan ini. Antaranya termasuklah kesan pentadbiran, kegiatan ekonomi, pertempatan, sistem pendidikan dan juga fahaman politik yang berbeza. Kesan dasar British juga dapat dilihat dalam aspek pentadbiran, kegiatan ekonomi dan pertempatan, sistem pendidikan, fahaman politik dan fahaman politik. Bagi merung, menghuraikan satu persatu, marilah kita tengok dahulu yang berkaitan dengan pentadbiran. Pentadbiran British bermula pada tahun 1874 melalui pengenalan sistem residen. Adakah kamu masih ingat lagi berkaitan dengan sistem residen maupun sistem penasihat? Dasar British yang mengutamakan sektor ekonomi menyebabkan pekerja dibawa masuk dari luar untuk bekerja dalam sektor pelombongan, perladangan mahupun perniagaan. Kaum bumi putera pura, kaum bumi putera pula bertumpu di kawasan luar bandar dan menjalankan kegiatan ekonomi tradisional. Keadaan ini menyebabkan mereka terpisah dan berlakulah kerenggangan hubungan kaum. Mereka terpisah di antara kaum-kaum yang ada di dalam tanah Melayu ini. Kesannya, masalah hubungan kaum berterusan sehingga menyebabkan berlakunya tragedi 13 Mei 1969. Seterusnya kegiatan ekonomi dan pertempatan, British telah memberikan tumpuan kepada perkembangan ekonomi yang berasaskan perlombongan bijih timah dan juga perledangan getah. Kegiatan ekonomi yang berbeza ini adalah menyebabkan pemisahan dari segi pertempatan. Rakyat juga terpisah dengan pertempatan yang wujud di kawasan perlombongan bandar, estate dan perkampungan. Keadaan ini menyebabkan setiap kaum kurang berinteraksi antara satu sama lain dan mewujudkan jurang ekonomi yang tidak seimbang. Justeru itu kita dapat Lihat di sini, berlakulah dasar pecah dan perintah yang dijalankan oleh British di mana kaum Bima Putera Melayu tinggal di kawasan pedalaman dan juga menjadi nelayan. Kaum India tinggal di kawasan estate, perladangan dan kaum Cina tinggal di kawasan perlombongan maupun bandar bagi menjalankan aktiviti perlombongan. Seterusnya, mari kita lihat sistem pendidikan yang dijalankan. Dasar pentadbiran British menyebabkan berlakunya sistem pendidikan vernakular Melayu, Cina, India dan Inggeris di negara kita. Sekolah vernakular pula berkembang mengikut kaum masing-masing. Selepas pendidikan vernakular diteruskan selepas kemerdekaan pada tahun 1957, sistem pendidikan ini diguna pakai dengan Melayu menggunakan sekolah Melayu, Cina menggunakan sekolah Cina, India menggunakan sekolah Tamil dan juga Inggeris. Pendidikan vernukular mewujudkan perbezaan pemikiran yang berbeza di kalangan rakyat berbanding setiap kaum. Seterusnya, marilah kita lihat pula apakah yang menyebabkan berlaku perbezaan dalam pahaman politik. Pahaman politik berdasarkan kaum bermula dengan penubuhan parti politik sebelum kemerdekaan sehingga kini. Polarisasi kaum disebabkan perbezaan kegiatan ekonomi dan pertempatan menyebabkan parti politik ini memperjuangkan hak dan kepentingan kaum masing-masing. Isu yang diperjuangkan berkaitan dengan budaya, bahasa, pendidikan maupun ekonomi. Keadaan ini mempengaruhi hubungan antara kaum yang wujud dalam negara ini. Oleh yang demikian, bagaimanakah kita mahu memperkasakan perpaduan dan juga integrasi nasional ini? Sejak mencapai kemerdekaan, usaha memperkasakan perpaduan dan integrasi nasional telah dilaksanakan secara konsisten oleh kerajaan dan berterusan sehingga ke hari ini. Usaha ini merangkumi bidang politik, ekonomi dan juga sosial. menubuhkan jabatan perpaduan negara yang terletak di bawah bidang kuasa Mangeran. Jabatan ini berperanan mendraf satu ideologi untuk negara dikenali sebagai rukun negara, mewartakan pembentukan Majlis Muhibah pada 18 Julai 1969 dan menggalakkan perkembangan perasaan muhibah antara masyarakat berbilang kaum di Malaysia. Selain itu menubuhkan Majlis Perundingan Negara pada 29 Januari dan majlis ini ditubuhkan bagi menggariskan membuat satu garis panduan bagi kerjasama antara kaum dan integrasi nasional antara negeri dengan wilayah. Selain itu majlis ini juga bertujuan memupuk identiti kebangsaan dalam kalangan rakyat. Dalam politik pula membentuk gabungan parti politik bagi pelbagai kaum mewujudkan keharmonian dan kestabilan politik selepas berlakunya tragedi 13 Mei. Contoh dia macam Barisan Nasional, Pakatan Harapan, Pakatan Rakyat dan sebagainya. Menyelaraskan perkhidmatan awam antara semua negeri, penyelarasan ini mewujudkan integrasi antara negeri. Dalam bidang ekonomi pula, Malaysia meneruskan rancangan pembangunan lima tahun yang memberikan tumpuan kepada pertumbuhan ekonomi setiap kaum. Kerajaan telah memperkenalkan beberapa dasar ekonomi seperti dasar ekonomi baru, dasar pembangunan nasional dan juga dasar kesemakmuran ekonomi rakyat. Dalam bidang ekonomi juga, kerajaan memberikan tumpuan kepada pembangunan masyarakat luar bandar dan juga wilayah rancangan pembangunan dilakukan melalui pembangunan tanah yang tertumpu bagi menambah pendapatan rakyat dan membasmi kemiskinan. Memajukan bidang perindustrian dan perdagangan dengan memperkenalkan zon perdagangan bebas seperti di bayang lepas, pasir gudang dan pelabuhan kelang. Penghijrahan penduduk luar bandar ke bandar berlaku disebabkan peluang pekerjaan yang terbuka luas untuk semua kaum. Hal ini mempercepatkan proses integrasi antara kaum. Mengintegrasikan ekonomi melalui pembangunan ekonomi wilayah termasuklah Sabah dan juga Sarawak. Malah pembangunan ekonomi wilayah membuka peluang kepada semua kaum untuk bersaing dalam bidang ekonomi. Bagi bidang sosial pula, kerajaan menambah baik dasar pendidikan kebangsaan melalui Akta Pendidikan 1996 ini bertujuan untuk mengukuhkan perpaduan kaum dan juga integrasi nasional. Selain itu, memperkasakan Dewan Bahasa Melayu sebagai dalam pengenalan bahasa atau bahasa, bahasa kebangsaan, penubuhan UKM DBP ini dapat melahirkan masyarakat yang mempunyai satu identiti bahasa yang sama dan dapat menggalakkan satu kebudayaan kebangsaan yang dapat membentuk identiti bangsa Malaysia yang bersatu padu. Dalam aspek sosial pula, menggalakkan penglibatan dalam sukan bagi mewujudkan medium semangat kekitaan. Selain itu, kerajaan juga memperkenalkan rukun negara sebagai tunjang kesetiaan rakyat ataupun dikenal sebagai ideologi Malaysia. Begitulah tadi sedikit sebanyak berkaitan dengan bab 7, 7.1. Jadi sampai di sini saja dulu video daripada cikgu. Kita jumpa lagi dalam sesi yang akan datang. Sekian daripada cikgu. Wabillahi taufiq wa daya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.